Hot FM. Ya, bersama-sama dengan saya sekarang ini iaitu pengurus bagi pasukan MTD. Ya, menang terus doh. Woi, kenapa nak menang terus doh? Sebab setiap kumpulan mesti nak menang. MTD pun nak menang. Ya. Yeah. Adakah awak yakin tahun ni kumpulan MTD bakal mengulangi tahun lepas punya kejuaraan? Ya, macam ni. Yakin tu nombor dua. Hmm. Yang pertama, pasti menang. Okey. Siapa artis jemputan MTD? MTD artis jemputan Melati Zero. Wow. Kamu bayar, kamu bayar. Kita bincang kejap lagi. Okey. Jom saksikan kumpulan MTD. Selamat datang ke kelas nyanyian vokal Cikgu Daniel. Hari ini saya akan ajar kita punya pelajar-pelajar yang ingin belajar vokal. Jadi, Dek, boleh masuk, Dek? Wah, uniform ya datang. Oh. Jadi, selamat datang ke kelas vokal. Saya ni memang kata memang terkenal dengan seantero dunia. Jadi, saya nak ajar awak cara-cara membuat vokal yang betul. Macam okay. Saya tengok awak ni, saya nak tahu. Awak punya pengalaman ada tak? Ada. Pengalaman menyanyi? Ada. Di mana itu? Dalam laut. Dalam laut? Ya. Macam aku akan menyelam dalam laut. Aku akan tunjukkan suara saya dengan ikan. Seperti ikan tongkol, ikan pari, ikan penyu. Ini? Ya. Jawa ada pengalaman? Saya menyanyi di klub. Wah, ini baru betul menyanyi di klub. Klub mana tu? Klub Barcelona. Baru-baru ni kalah. Baru-baru ni kalah. Ya. Okey, tak apa, tak apa. Jadi, saya nak try dululah kan. Nampak pelik ya. Jawa ni kenapa pakai O ya di badan? Oh, orang. Orang. Orang apa ya? Orang hutan. Orang hutan? Iya. Macam awak kenapa pakai R ni? Oh, ini ranger. Jaga orang hutan. Bagus. Nah, tak apa. Kenapa awak bawa ni ya? Ni untuk apa ya? Oh. Lupa pula perkenalkan. Ini adalah untuk lighting. Takut dia hilang. Dia ni sangat gelap. Oh. Okey, tak apa. Jadi saya nak try nyanyian. Awak boleh nyanyi dulu ya? Boleh. Saya nak try awak punya humming dulu. Oh, humming tak datang. Humming mana tak datang? Humming kawan kami tak datang. Humming tak, Ceng. Tak. Bukan kawan awak tu, humming, kawalan suara. Apa tu? Apa tu cikgu? Suara, kawalan suara. Faham? Oh, suara. Kamu tes suara. Tes suara. Alamak. Okey, awak ikut saya. Okey. Ha-he, good heart. Oh, begitu, okey. Lagi sekali. Ha-he, good heart. Bukan. Kaki saya kena pijak. Kurang ajar. Boleh lagi sekali yang tadi? Oh, tak boleh sudah. Kenapa? Tak boleh. Nanti pancit. Okey, awak pula. Saya. Tadi apa? Bawa petai. Suara, kawalan. Suara. Apa yang suara? Tadi suara. Aku pening macam ni. Okey, tak apa. Okay. Saya nak tengok awak menyanyi dulu kan. Sebab kita bila nak masuk bertanding ni, kita kena perform dengan nyanyian yang elok. Cuba boleh nyanyi lagu bahasa Inggeris. Bahasa Inggeris, okey. Cindailah mana ti... Bahasa Melayu, bahasa Inggeris. Saya minat Datuk Siti. Yang kau marah pasal? Saya tahu awak minat. Tapi nyanyian tu bahasa Inggeris. Oh, bahasa Inggeris. Bahasa Inggeris. Bahasa Inggeris, okey. Twinkle, twinkle, little star. Kenapa? Bukan little star, little star. Oh, saya awak... BI memang down. Macam awak, cuba try bahasa Latin. Bahasa Latin? Latin. Okay. Nampak sangat Latinnya. Nampak sangat Latin. Latin awak tu nampak macam ni. Cuba nyanyi satu lagu. Satu lagu? Satu lagu Latin. Merdu suara dia. Merdu kan? Okey, tak apa. Saya macam... Kenapa? Kecewa lah bila awak datang macam ni kan. Awak tak ada persediaan yang rapi. Saya perlukan penyanyi-penyanyi yang persediaan rapi datang ke kelas saya ni. Jadi? Contoh macam awak kan. Uh-huh. Saya tengok awak ni macam tak rapi. Macam awak pun tak berapa rapi. Jadi nak bagi rapi? Nak bagi rapi, awak kena buat persediaan tu lah. Jadi saya pun kena berundur diri dulu. Sebab cikgu dia pun dah on the way datang ke sini dah. Habis ni siapa? Saya pun datang audition juga sebenarnya ni. Nak belajar vokal juga sebenarnya. Wah, hajar dia. Tipu kita. Oh, kau hajar tau. Sini. Pagi kulit.
satu lagi kumpulan yang menampilkan ahli kumpulan Zero, iaitu Melati kumpulan MTD bersama dengan Ali dan juga Mama, manajernya ialah Isi. Kalau anda nak Isi punya kumpulan jadi juara lagi, undi mereka di hotfm.com.my untuk lawak Vaganza. Hot FM.